Pemberian geran dan pinjaman berjumlah RM700 juta kepada syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS dan peringkat pertengahan disifatkan sebagai sangat membantu merancakkan kumpulan perniagaan berkenaan. Pengusaha jus jambu dan sos kicap Muhammad Fazil Harun memberitahu geran itu membolehkan lebih banyak syarikat PKS melanggan dan menggunakan perkhidmatan berkaitan digitalisasi perniagaan. Mok Fazil yang telah berkecimpung dalam perniagaan PKS sejak 3 tahun lalu berpendapat, insentif berkenaan mendorong perusahaan mikro dan PKS sepertinya beralih kepada khidmat digital atau dalam talian. Katanya, peruntukan tersebut akan digunakan untuk mengembangkan lagi perniagaannya dan membantu penjualan produknya. Dia memudahkan kami, peniaga-peniaga kecil ni sebenarnya. Kami langsung tak pergi ke pejabat disebabkan COVID, kita hanya isi online. Dan dia akan mesej lulus. Kemudian kami akan pergi sign contract di pejabat lah. Jadi tersangatlah mudah dan tidak menyusahkan peniaga-peniaga kecil macam kami lah. Macam saya dah dapat loan ni dan saya dah beli pintu yang di belakang tu, baru saya sampai hari ni dengan memudahkan yang tekun punya loan lah. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada Kerajaan Malaysia membantu kami peniaga-peniaga kecil ni lah. Mok Fazil antara 25,140 pemohon skim pembiayaan pemulihan perniagaan mikro CBRM yang diterima daripada Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun Nasional sejak mula dilancarkan pada 8 April lalu. Daripada jumlah itu, sebanyak 19,806 permohonan sudah diluluskan membabitkan nilai peruntukan RM153.77 juta. Skim pembiayaan itu diwujudkan untuk membantu usahawan mikro yang terjejas akibat pandemik COVID-19 dan sejumlah RM200 juta sudah diperuntukkan di bawah pakej ransangan ekonomi rakyat prihatin.